Di sini, pada suatu masa, terhampar perkampungan seluas Saujana. Sebelum ia menjadi antara pelabuhan tersibuk di dunia, Pasir Putih di sini adalah saksi pertumpahan darah. Pasir Panjang penuh bersejarah, tempat regimen askar Melayu pertahankan maruah demi cinta pada tanah yang megah. Di sini, pada suatu masa, antara batu berlayar dan pasir putih, Pasir Panjang, nama yang mudah namun berisi penuh dengan sejarah. Dikatakan pantai di sebelah barat daya Singapura ini terbentang begitu jauh, berpasir halus seluas pandangan mata. Saya berasal dari kawasan Pasir Panjang di kawasan West Coast Road. Masa kini lah, kalau kita pergi Pasir Panjang, kita tak akan tahu yang Pasir Panjang tu adalah satu kampung Melayu. Dari Batu 4 tu sampai ke Batu 9, Pepys Road, Bukit Larangan tu dalam kawasan Batu 4. Suasana kampung lain. Sangat lain. Daripada pagi sampai petang kita pada rasa sunyi lah. Ada je aktiviti kita buat. Macam saya budak lagi waktu kan, saya selalu jumpa kat member. Saya tak kenal diorang, otomatik kita berbual, berbaik sama-sama, main takraw lah, kita main captik. Ada pasti kami main tarik upih sekali-sekali lah. Pasir Panjang tu memang dia punya pantai pasir je, dan pasir dia kira mendatar lah, mendatar. Sejauh kita jalan pun kata ke depan 3 kilometer pun air masih level lagi. Jadi memori kat sana sangat gembira lah bila saya teringat sekarang. Budak-budak sekarang semua tak ada memori yang macam kita alami. Pasal rumah saya atas mangrove swamp, rumah dalam air. Bila air naik, kita terjun dalam air lah. Daripada tingkap dah terjun. Kita belajar swimming macam gitu. Tak tahu swimming pun tak apa. Lama-lama pandai juga. Itulah memori kita. Kadang-kadang bawa budak-budak pergi sana, kita cakap, ini dulu mama tinggal kat sini tau, rumah kampung. And yang very unique, rumah yang lain semua atas darat. Kita punya rumah belakang sekali dekat atas mangrove. Pada awal abad ke-19, Pasir Panjang adalah perkampungan nelayan dan petani. Kawasan ini dihiasi rumah-rumah papan yang berdiri di atas air dan tanah rendah. Di kaki Bukit Labrador dan sepanjang South Buona Vista, tanahnya subur dengan air laut yang sentiasa memberi. Di sinilah orang Bugis, Jawa, Melayu dan Cina hidup berdamping. Rumah saya di South Buona Vista Road. Jadi South Buona Vista tu ada side semi roads lah. Ada Lorong Sari, Lorong Sarhad, Lorong Puspa. Jadi di Pasir Panjang tu mereka namakan family saya Bengali Atas Bukit. Sebab maybe keluarga saya bukan keluarga Melayu lah, keluarga Bengali. Jadi rumah saya yang atas tangga tu dekat South Buona Vista Road dia panggil Bengali Atas Bukit. Okay, gambar ni, ini ialah pondok di depan kedai Dobi. Ini kata orang jalan utama masuk ke kampung kita. Mereka yang dulu di pondok akan tahu siapa orang luar, siapa orang dalam. Di gambar belakang ni adalah rumah saya sendiri. Rumah tu terletak di kawasan laut. Walaupun kampung saya kebanyakannya darat, tapi rumah saya sendiri adalah dalam kawasan laut. Jadi bapa terpaksa bina jembatan dari kawasan darat ke rumah saya. Pakcik saya tu tukang kayu. Jadi diorang bina rumah kita. Sebelum tu kita tak ada electricity
untuk malam, kalau kita nak kena belajar ke apa, kita pakai lampu colok. TV pun dulu tak ada mula-mula. So tak ada electricity kan. Air pun mula-mula tak ada. Jadi kena pergi pipe central gitulah. Jadi bapa akan ambil air macam dalam 2 tong gitu, bawa balik, simpan kat tempayan besar. Jadi itu untuk kegunaan satu hari lah. Waktu 70-an ada apa? Water ration. Tapi kalau water ration waktu di kampung kita tak ada masalah. Sebab apa? Di sebelah belakang kampung tu ada mata air. Jadi 24 hour air tu sejuk, deras. Jadi kita kadang ambil baldi, kita pergi pancur, dia panggil pancur lah. Mandi kat sana, ambil air ni untuk masak ke apa kan, di pancur sana. Kalau sekarang di pancur tu ialah di kawasan hot park. Kini, tempat-tempat di sepanjang West Coast Road dipenuhi dengan rumah batu yang tiada lagi mempamerkan identiti Melayunya suatu masa dahulu. Sebab itulah adanya program ini, untuk kita mengenang kembali semua memori. Ada banyak kenangan lah kan. Kalau lari atas jembatan tu, salah-salah boleh jatuh dalam air. Kalau bulan Disember, air akan naik high tide. Masa tu kita nak pergi sekolah ke apa, kita terpaksa tak pakai stokin, pakai kasut. Dan abah akan bawa kolek, boleh muat 3 orang lah. Kita duduk atas kolek tu dan dia akan tarik kolek tu sampai ke darat. Baru kita turun pakai stokin, baru pergi sekolah. Saya dilahirkan di kawasan Pasir Panjang, bertentangan dengan Hing Ngui King Terrace yang dulunya ialah sebuah sekolah Melayu Pasir Panjang. Saya rindukan kemesraan antara teman-teman. Sampai sekarang kadang-kadang teman-teman yang dulunya saya main bola sama-sama, bila saya bertemu dengan beliau ini di masjid, terkenang kisah-kisah lama waktu kita berlari, main bersama, bergaduh bersama. Laut di kaki, bukit di hati. Langit yang luas tidak terperi. Hidup dahulu bebas tanpa tembok tinggi. Bahagia yang nyata bukan berdinding mimpi. Kampung belakang tu banyak pokok mangrove yang tinggi-tinggi. Saya dengan budak-budak kampung selalu panjat. Lepas tu buat swing macam Tarzan. Kalau air tak naik, air turun, dia ada lopak tau. Tapi dia punya mangrove tu sangat tajam. Tapi kita tak tahu, tak payah pakai slipper, tak payah apa, jalan aja pasal suka nak main lopak. Saya yang paling bungsu dalam adik-beradik 8. Jadi mak agaknya dah macam dah penat lah nak layan. Jadi saya memang yang paling nakal dekat kampung tu dalam adik-beradik. Kalau katakan macam ibu dan ayah kita kerja, saya selalu keluar masuk di jiran Serani. Diorang yang jaga saya bila mak bapak saya kerja. Jadi kalau makan senanglah, jiran-jiran selalu tolong. Walaupun kebanyakan keluarga Melayu Islam, tapi kita ada juga jiran daripada Serani, orang India, orang Cina yang rapat. Setiap kali dia keluar rumah, tapi kalau waktu dulu kampung, jiran kita boleh ibaratkan tinggalkan keselamatan anak kita dengan jiran. Kerana jiran antara rumah ke rumah yang sebelah sekitar 2 meter jaraknya, jadi kita boleh dengar apa yang terjadi. Jadi senang untuk membantu antara satu dengan yang lain. Pasir Panjang juga terkenal dengan Masjid Ahmad yang terletak di Lorong Sarhad. Masjid yang dibina pada tahun 1934 ini merupakan tempat perjumpaan bagi penduduk di sekitarnya. Masjid Ahmad sebenarnya adalah sebuah masjid kampung yang dulunya dibangunkan oleh seorang pelaut. Beliau sebenarnya adalah seorang kapten kapal. Jadi waktu tu mungkin lepas dia belayar 2-3 bulan baru pulang ke tanah air. Sikit demi sedikit kawasan perkarangan masjid itu dibaik pulih,
dibeli tanah, ditambak, ditinggikan dan akhirnya jadilah sebuah masjid kecil yang boleh menampung lebih kurang dalam 200 hingga 250 jemaah sekaligus. Saya masih ingat lagi longkang-longkang, air longkang tu sama yang sepatutnya mengalir ke laut kerana hujan lebat, air pasang, jadi rumah dia masuk air. Jadi saya dapat rasakan juga suasana banjir kecil tu seperti dulu. Namun, bukan semua kejadian air naik adalah musibah buat penduduknya. Pancing, memang pancing tu jadi saya punya bukan hobi lah, cari makan lah. Ayah belikan joran buluh, dan kita mancing. Lepas subuh tu saya pergilah dengan adik saya mancing. Pukul 10 kita baliklah. Satu beg plastik ikan membulus, saya dapat bawa balauk lah. Ikan membulus, kalau sekarang dia panggil ikan pasir-pasir lah. Kat rumah memang selalu ada ular. Kadang-kadang kita tengah mandi kan, nanti kita nampak ular tu naik. Nanti bila air dah surut, nampak ular dekat pokok-pokok. Kita kadang-kadang sengaja, walau mak saya garang selalu tak kasih kita masuk air, tapi kita sengaja terjatuh ke terjun ke sengaja. Jadi kita boleh main air lah. Kalau bulan Disember, ramai orang akan datang pancing. Jadi diorang akan duduk kat jembatan kita lah. Kawasan Pasir Panjang yang panjang, besar dan luas ini mempunyai banyak sekolah-sekolah yang telah mendidik anak-anak kampung menjadi orang yang berguna hingga ke hari ini. Saya bersekolah di Pasir Panjang Primary School dan sekolah menengah di Yusof Ishak Secondary School. Kindergarten belajar di Balai Rakyat Alexandra Terrace, betul-betul bersebelahan rumah saya. Kemudian primary school ialah sekolah rendah Labrador. Kemudian bila secondary di sekolah menengah Jintai. Sekolah saya di Jubilee Primary School. Saya sekolah di Pasir Panjang Primary School. Sekolahnya masih ada, tapi sekarang saya rasa dah jadi rumah orang tua-tua lah. Kita pergi sekolah dalam 1 kilometer, jalan kaki, balik ramai-ramai dengan kawan-kawan semua tinggal di kampung situ. Apa kegiatan kita ialah balik sekolah. Kita bermain di halaman rumah lah. Rumah kak saya tu halaman rumah je kuat besar, ada pokok mangga. Jadi kita main lah permainan cakti ke, main ting-ting ke dulu kat situ kan. Bagi anak-anak kampung, hidup hanyalah untuk main. Dari mata celik hingga matahari terbenam, mereka tak kenal erti bosan kerana ada sahaja yang ingin dilakukan. Dulu-dulu kan kita sekolah pun mak bapak pun tak serius sangat. Jadi kebanyakan masa kita adalah digunakan untuk bermain lah. Apa-apa permainan kebanyakan kita cipta sendirilah. Kita ada idea. Tunjang main pun ada musim. Musim goli, musim cari spider, semua ada. Bila balik tu nanti sebelum sampai rumah, kita dekat sekolah tak beli apa-apa kan, simpan duit 10 sen. Nanti singgah dekat kedai apik yang jual ais kacang yang dia bulat-bulat kan. Kita beli 5 sen, apik tu buatkan kita ais kacang. Kita pegang ais kacang tu dengan tangan, sejuk-sejuk pun tak apa. Makan, bawa balik rumah lah. Tak kira hygiene, apik tu punya stall memang banyak lalat. Tapi tak apa, kita makan sihat alhamdulillah. Of course kalau balik sekolah tak balik rumah teruslah. Kita melincung ke Labrador Park. Kita tidak ada TV, jadi tidak ada gadget, tidak ada handphone, semua itu tidak ada. Jadi kita banyak daripada fizikal. Saya belajar 5, saya masuk silat dan malam belajar zapin. Dulu saya wakil sekolah dengan 1, 2, 3, 4. Lepas tu lepas mereka saya mewakili Singapura dalam pesta dari South Asia Festival dan sebagainya lah. Cinta pada budaya serta elemen tradisi memang tak boleh lekang dari masyarakat Melayu kita. Satu lagi yang sangat sinonim dengan orang kita, sukan bola sepak. Piala Malaysia terutamanya. Dan kita yang kanak-kanak selalu tengok bola daripada Kalang, dan ada kadang-kadang kita jalan kaki balik. Abang-abang, pakcik-pakcik yang dekat pondok ni, mereka beritahu apa? Lain kali
Pergi sama-sama, balik sama-sama. Waktu tu waktu zaman Piala Malaysia. Dan kita yang kanak-kanak selalu tengok bola daripada Kalang, dan ada kadang-kadang kita jalan kaki balik. Tapi bila ramai-ramai rasa dekat lah. Setengah daripada kita naik bas, yang setengah jalan kaki. Jadi yang naik bas dah tersampai dulu. Abang-abang, pakcik-pakcik yang dekat pondok ni, diorang tanya, korang semua dari mana? Daripada Kalang tengok bola. Semua tak ada yang tengah belum balik, masih jalan kaki. Mereka beritahu apa? Lain kali pergi sama-sama, balik sama-sama. Jadi kata orang bilang, no, don't leave men behind. Ramadan dan Hari Raya di kampung-kampung di Pasir Panjang datang dengan tradisinya sendiri. Memory bulan puasa, bila 7 lekor, budak-budak kampung, rumah kampung semua ada pasang lekor, dan kita budak-budak diberi freedom untuk jalan-jalan malam-malam main-main. Hari biasa, bukan bulan puasa, lepas maghrib semua dah masuk rumah, tak main kat luar. Tapi bila bulan puasa, okey, boleh main kat luar. Kita selalu main sembunyi-sembunyi. Kita selalu bawa tanglong keluar. Ni budak-budak dulu, kita tak tahu kita nak cari apa, layan tu kadang kita pergi tempat hutan dengan tanglong tu, tapi tak jumpa. Persepsi kita dulu malam 7 lekor nak cari hantu, padahal lain lah. Bila kita dah belajar lain, malam 7 lekor tu layan tu kadang tu lain punya. Bila hari raya pula, semua ramai-ramai pakai baju raya berwarna-warni. Pergi rumah dapat duit lah 10 sen, dapat 5 sen. Nanti datang Indian person with bicycle, dia jual roti dengan kaya. Itu happy hari raya. Hari raya pertama mesti pergi Haw Villa. Kita panggil Obanho dulu. Tengoklah patung-patung yang takut tu semua kat situ. Tapi kita tak takut, kita macam happy-happy. It's like hari raya outing. Okey, Haw Villa ni dia unik Kalau cari satu Singapura pun takkan jumpa tempat yang sebeginilah. Saya ingat juga hari raya masih kita dengan pakaian hari raya pergi Haw Villa. So Haw Villa ni tempat attraction Pasir Panjang, is a must to go lah. Keindahan dan kemeriahan itu semua terpaksa dikorbankan kerana pembangunan. Dalam 6 bulan sebelum kita kena pindah, dia dah kasih surat. Kita semua dah tahu. Jadi kita kena buat preparation lah. Yang sedihnya pasal sebelum kita pindah tu, dia dah buat kita punya kehidupan kat sana susah. Dia orang taruh chemical on the swamp. Jadi pokok semua start mati. Sea life semua tak ada. Tu mud skipper, ikan temangkul semua dah tak ada. And then lori masuk selalu, dia run over kita punya pipe air. So pipe air selalu pecah. Hari kita pindah tu, lori datang dan kita angkat barang angkat barang dari rumah ke lori. Lepas tu of course kita nangis lah kan. Kita say goodbye lah. Lepas itu saya pergi tapi kita nampak rumah tu dah dirobohkan. Dah flat, dah tak ada rumah lagi. Jadi selepas hari yang saya nampak rumah saya dah flatten, saya dah tak pergi lagi sebab dah tak boleh take it lah kan, sedih sangat. Sebab saya kata orang yang paling bongsu, yang paling kecil, jadi tak rasa sangat. Cuma bila dah a few years later, baru macam rasa kebebasan yang kita ada duduk di kampung, kawan-kawan yang sama membesar, terasa tak ada hilang dia. Macam longing for that moment. Bila dah habis primary 6 kan, dah habis PSLE, kita kena pindah rumah flat. Masa tu saya happy sangat nak pindah. Masalah agaknya nampak kawan-kawan, memang ada yang kawan-kawan yang dah pindah, tinggal kita maybe last few yang pindah. Macam dengar orang tinggal flat macam best gitu, toilet dia dekat, ada lift,
boleh flush. Kenangannya macam happy gitu nak pindah. Tapi sebenarnya sekarang rindu dengan kampung. Apabila kita pindah, kita nak tinggalkan tempat tu, kita rasa sedih lah, sedih. Dan saya ingat betul is the last hari raya tu saya masak ketupat. Saya cakap ini kali terakhir aku masak ketupat kat kampung ni lah. Tapi sampai sekarang saya ingat lagi macam mana struktur rumah saya. Daripada bumbung atap, abah bikin zinc. Daripada tak ada electricity, kita dapat daripada kena angkat air, ada pipe air. So ada progress kan. Tiap-tiap tahun sebab kita atas air, jadi bapa kena jack up dia punya foundation lah. Dan saya masa dekat sekolah, saya suka woodwork. Saya ada macam very special memory dengan bapa. Tak ada orang yang dekat kampung tu, mungkin ada 1-2 yang buat rumah sendiri. Tapi saya ingat rumah saya yang saya duduk tu dibuat oleh bapa dan pakcik saya sendiri. Saya bina rumah saya sendiri. Jang tinggal kini hanyalah kenangan bersandarkan rindu yang tak dapat diulang kembali. Hanya kisah dan perkongsian yang dapat dipanjangkan kepada generasi akan datang supaya memori dan tradisi bangsa kita tidak hilang seperti lenyapnya laut luas dan pasir putih yang pernah terbentang megah di sini. Bukan sekadar pelabuhan yang dibangga-bangga, Pasir Panjang adalah nadi kehidupan yang pernah berdenyut dalam suasana harmoni. Di sinilah jiran menjadi keluarga dan hilai tawa adalah bahasa bersama. Walau rumah kayu telah tiada dan titi telah lenyap di telan arus dan masa, semangat Pasir Panjang kekal hidup dalam ingatan, dalam cerita semua yang pernah mendiaminya. Di sini pada suatu masa. Di sini suatu